Saya Hasan bin Aman, Ketua Kampung Kepong Hulu, Bladim. Di situ, mula-mula kerjaan Nak Malah air itu di Sungai Demit nun ialah sebanyak orang di Kampung Bladim yang menggunakan paet dia ialah 700 lebih. Bila panjang tahun 90 masuk tahun 2000 masih jual loji besar yo. Ni mana cukup, di Palah Parit pun sih cukup, sebab orangnya ramai. Termasuk dalam tahun 2000 sampai kena itu, bila dah datang kerjaan baru setiap Bang Jo, kan duit dah banyak di salur itu, 20 juta. Kena itulah baru air ya, baru ada sabar sedikit. Jadi kena itu ada lega sikit. Tak bayar tu ada di air kaki wong dah sampai ke situ. Saya Salmiah di Jerman. Mungkin Kampung Hulu Bladim merasa bersyukurlah, amat bersyukur sangat kerana kami ada kemudahan air. Dulu kami tidak ada air sebab kedai kopi kami ini memerlukan air sangat. Assalamualaikum dan selamat pagi. Saya Puan Aba'ah dari Kesipang, iaitu yang mempercayai gerai makan itu di Kampung Hulu Bladim dekat pasar Kampung Bladim. Memandangkan isu air selama itu, ini ada masalah. Masih beruntuklah kami menggunakan pam air, memandangkan air tidak keluar dengan sendirilah. Nama kami Ong Chin Hui dari Kampung Bladim tu, kami bisnes di situ lah. Jadi air di Bladim ini tu ada bagus sikit lah. Saya Muhammad Hafiz, berasal daripada Kedah. So saya berkahwin dengan orang tempatan, orang Kampung Bladim. So pada saya punya experience dekat Sarawak ni, terutamanya kat Bladim, before 4 bulan lepas saya berkahwin, kita family saya datang, so tak ada air dekat sini. So macam satu impak yang pada kita orang Semenanjung, macam agak pelik lah bila tak ada air, nak urusan harian domestik itu agak susah. Tapi Alhamdulillah lepas 4 bulan dah berkahwin tu, dah orang cakap di sini dah mula ada air. Dan urusan masyarakat di sini pun bertambah senang, dan peniaga pun bertambah okey lah. Saya ucapkan ribuan terima kasih kepada Abang Jo. Terima kasih kepada Juta dan kepada Negeri Sarawak. Saya mengucapkan terima kasih kepada Kerajaan Negeri Sarawak dan juga kepada JBAP. Terima kasih kepada Kerajaan juga dengan Jabatan Kalan Air JBAP. Kita nak ucapkan terima kasih kepada Kerajaan Negeri Sarawak di bawah pimpinan Abang Jo dan juga JBAP kerana berusaha untuk memberikan fasiliti terutama air kepada masyarakat di Bladim. Ucapan dibuat terima kasih kepada JBAP, susah payah tidak ya menjalankan tugas diberi oleh kerajaan, dan juga kepada pihak kaki tangannya di Betung kerana memudahkan kami sekarang ada air.